Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa habibuhu wa safiyuhu wa khaliluh. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudari muslimin muslimat sidang penonton yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, syukur kehadratnya Allah tabaraka wa taala yang melimpahkan kepada kita rahmat pada pertemuan ini, di dalam kita nak mengambil teladan yang Allah Subhanahu wa taala tinggalkan kepada kita di atas muka bumi ini melalui kekasih-kekasihnya Allah di kalangan para walinya Allah Subhanahu wa taala. Maka siri penceritaan berkaitan dengan para wali Allah Subhanahu wa taala merupakan satu siri yang sangat baik untuk kita mengambil ianya sebagai panduan di dalam kehidupan kita menjalani hal ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala selama diberi peluang oleh Allah untuk berada di atas muka buminya Allah tabaraka wa taala. Allah Subhanahu wa taala menjadikan para walinya sebagai mereka yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadi kekasih-kekasihnya Allah. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala antaranya berfirman di dalam Al-Quran Al-Karim, Inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sesungguhnya mereka para awliya illah, para wali-walinya Allah Subhanahu wa taala, la khawfun alaihim, tidak ada ketakutan atas mereka, wala hum yahzanun, dan tidak mereka itu tergolong di kalangan orang-orang yang bersedih, kerana mereka ini adalah golongan-golongan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mereka mencintainya Allah Subhanahu wa taala. Bahkan mereka lah golongan yang Allah Subhanahu wa taala muliakan kedudukan mereka untuk mendapat ganjaran yang tinggi daripada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana Allah firmankan di dalam Al-Quran, innal ladzina amanu wa amilus solihat ulaika hum khairul bariyah jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radhiyallahu anhum wa radu anhu dzalika liman khasyiya rabbah. Di dalam surah Al-Bayyinat, di dalam surah Al-Bayyinah, Allah firmankan tentang golongan yang beriman dan melakukan amal saleh. Itulah orang ataupun sebaik-baik daripada makhluknya Allah Subhanahu wa taala, yang mereka itu diberi ganjaran syurga oleh Allah Tabaraka wa ta'ala, yang di bawahnya itu mengalir sungai-sungai. Mereka itu merupakan orang yang Allah redha kepada mereka, dan mereka redha kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka itulah golongan yang benar-benar memanfaatkan kehidupan di atas muka bumi ini hanya untuk bertakwa kepada Allah, takut dan harap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala semata-mata. Maka begitulah umpamanya mereka para awliya illah, para wali Allah Subhanahu wa ta'ala di atas muka bumi ini, sehingga kisah-kisah mereka itu menjadi satu senjata yang datang untuk memberi kekuatan kepada orang-orang yang beriman di dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah
di dalam meneguhkan hati bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan oleh Sayyidul Taifah Al-Syekh Junaid Al-Baghdadi alaihi rahmatullah bahawasanya kisah-kisah orang-orang salih ini, kisah-kisah para awliya illah ini merupakan satu tentera daripada tentera-tenteranya Allah Subhanahu wa taala yang dapat menguatkan orang yang sedang berlatih menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan mendengar cerita-cerita kisah-kisah tentang mereka orang saleh ini, memberi kekuatan hati kepada orang yang ingin menuju dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam kehidupannya di atas muka bumi ini. Ianya dibenarkan daripada firman-Nya Allah Subhanahu wa ta'ala, wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fuadak wa ja'aka fi hadhihi al-haqq wa maw'izatun wa dhikra lil mu'minin. Allah berfirman, dan setiap apa yang kami kisahkan tentang berita-berita para rasul itu adalah untuk memberi ketetapan hati kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Dan telah datang daripada kisah-kisah yang benar itu adalah peringatan, pengajaran untuk orang-orang yang beriman. Maka subhanallah, beradanya mereka di atas muka bumi Allah bukan sahaja menjadi pasak-pasak bumi yang menjemput rahmatnya Allah, yang menjadi benteng daripada azabnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan mereka inilah golongan yang meninggalkan kisah-kisah yang umpama peluru-peluru menyerang segala benteng-benteng kemungkaran di dalam hatinya orang beriman, untuk sentiasa teguh menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu fil ula. Seumpama baginda Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam juga menyebut di dalam sebuah hadis yang kita boleh fahami maknanya. Katanya Rasulullah, untuk kita mengukur hal keduniaan kita ini, maka lihatlah orang yang dunianya itu kurang daripada kita, perolehan dunia itu kurang daripada kita, supaya kita rasa bersyukur dengan apa yang telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Maka juga di dalam nak mengukur akan kedudukan iman kita kepada Allah, amalan kita kepada Allah, baginda Nabi SAW ajarkan kepada kita supaya kita melihat mereka orang-orang saleh, mereka yang teguh amalannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mereka yang sentiasa istiqamah di atas jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk kita merasa motivasi dengan perjalanan hidup mereka, agar ianya dapat memberi kekuatan dan semangat kepada kita untuk terus berjalan menuju kepada Allah, menuju kepada keredaannya Allah tabaraka wa ta'ala jalla jalaluhu fil ula. Kerana pada sisi mereka itu memperlihatkan kepada kita bagaimana orang-orang yang diangkat kedudukannya mulia di sisinya Allah Subhanahu wa ta'ala, bagaimana keadaannya orang-orang yang benar beriman kepada Allah, bagaimana orang yang istiqamah berjalan di atas jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Segalanya itu ada pada mereka, para awliya illah, para wali-wali Allah, para kekasih-kekasihnya Allah Subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu fil ula. Mengambil jalan mereka dengan cara menjadikan mereka itu sebagai ikutan dalam kehidupan kita, menjadikan mereka itu sebagai motivasi semangat pada kehidupan kita ini, merupakan satu berita gembira daripada Allah Subhanahu wa ta'ala
jalla jalaluhu fil ula, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala gembirakan mereka yang beriman kepada Allah, yang mengaku Tuhan kami adalah Allah, thumma istaqamu, dan istiqamah di atas jalannya Allah Subhanahu wa taala, tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa ubshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Firman-Nya Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran yang memberi makna mereka orang-orang yang beriman, mereka orang-orang yang mengatakan Tuhan kami Allah, thumma istaqamu, kemudian mereka istiqamah di atas jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Allah turunkan kepada mereka itu para malaikah untuk membawa perkhabaran gembira kepada mereka supaya mereka tidak takut dan mereka tidak sedih. Bahkan diberikan kepada mereka itu berita gembira dengan kegembiraan beritanya syurga daripada Allah Subhanahu wa taala yang Allah janjikan kepada mereka. Maka contohnya ada pada mereka para awliya illahi subhanahu wa ta'ala, agar dapat memberi semangat kepada kita untuk kita tidak berputus asa mendengar akan kisah-kisah mereka ini. Kerana kisah-kisah yang saleh ini kisah-kisah yang Allah Subhanahu wa ta'ala datangkan melalui mereka kekasih-kekasihnya Allah adalah merupakan kisah yang mempunyai teladan untuk diambil teladan itu oleh orang-orang yang mempunyai akal. Sebagaimana Allah firmankan dalam Al-Quran, laqad kana fi qasasihim ibratul li ulil albab, bahawa sesungguhnya pada kisah-kisah mereka itu ada teladan bagi orang yang mempunyai akal. Maka kita orang yang beriman, yang mempunyai kurniaan yang baik daripada Allah dengan nikmat akal ini, adalah nak dipergunakan nikmat itu bagi kita merenung perjalanan orang-orang saleh, para awliya illah, daripada apa sahaja kisah-kisah mereka yang datang kepada kita secara benar, secara mutawatir, secara bersanad, supaya dapat kita mengambil ibrah, kita mengambil teladan daripada kisah-kisah mereka itu, agar ia dapat menjadi penguat di dalam hati kita menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu fil ula. Maka dalam mendengar ataupun menghayati akan kisah-kisah mereka ini, tidak cukup untuk dengan sekali dengar dan terus melupakannya. Bahkan ianya seumpamalah juga kita hadir di dalam majlis ilmu, kita mendengar syarahan-syarahan agama, kita mendengar muzakarah ilmu. Tidak cukup hanya dengan sekali dengar, bahkan kita perlu diulang-ulang agar ianya lekat di dalam hati kita, menjadi penguat di dalam hati kita untuk merempuh segala penghalang yang menghalang hubungan baik kita kepada Allah tabaraka wa ta'ala jalla jalaluhu fil ula. Sebagaimana disebutkan oleh Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani alaihi rahmatullah tentang beliau yang hadir di dalam majlis ilmu, maknanya di dalam majlis yang perdengarkan kepadanya tentang ilmu, tentang kisah-kisah salihin dan sebagainya. Maka katanya beliau, kali pertama beliau hadir, habis sahaja daripada majlis, yang ketika mana beliau hadir itu meresap apa yang disampaikan dalam majlis itu ke dalam hatinya. Tetapi sebaik sahaja habis majlis, maka hilang segala apa yang meresap. Beliau hadir lagi pada buat kali yang kedua, dapat lebih panjang lagi tempohnya untuk melekat di dalam hatinya, sehingga ianya sampai ke luar majlis, sampai kepada luar majlis masih lagi terkesan, dan kemudian sikit-sikit hilang.
Beliau hadir lagi buat kali yang ketiga, mendengar syarahan, mendengar kisah salihin dalam majlis tersebut, memberi kekuatan hati kepadanya, dibawa lebih jauh lagi sehingga keluar ke majlis sampai ke rumahnya. Bila beliau masuk ke dalam rumah, melihat apa sahaja sebab-sebab yang menghalang dirinya untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa taala di dalam rumah, beliau musnahkan. Ini merupakan kesan yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui perkara-perkara yang baik, khususnya di dalam kisah-kisahnya para as-salihin. Maka saudara-saudari muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita nak mengambil peluang untuk sama-sama menghayati kisah para awliya illahi subhanahu wa ta'ala ini, kisah para wali-walinya Allah Subhanahu wa ta'ala ini, agar kecintaan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita itu, kepada mereka itu tumpah kepada kita sedikit sebanyak, agar kita yang mendengar, kita yang menyebut, kita yang menghayati akan kisah-kisah mereka ini dapat menumpang rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala yang diturunkan dengan sebabnya mereka. Sebagaimana disebutkan oleh para salafus salih, inda dzikri salihin tanzilur rahmah, ketika menyebutkan, mengingati orang-orang salih, maka akan turun rahmatnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu fil ula. Hadirin hadirat, saudara-saudari yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kisah-kisah mereka ini sebagai perisai yang sangat ampuh, khususnya dalam kita nak mendepani segala pendedahan yang ada di depan mata kita hari ini, yang kehidupan khususnya daripada anak-anak kita, generasi-generasi kita, yang dihidupkan mereka dengan khayalan-khayalannya orang kafir, melalui cerita-cerita dongeng mereka, melalui khayalan-khayalan mereka, sehingga timbul rasa hairan, rasa takjub, bahkan kekal di dalam hati generasi kita terhadapnya mereka yang menjadi musuh-musuhnya Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga di kalangan generasi kita lupa, tidak kenal akan mereka orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, alpa tentang mereka tokoh-tokoh yang memakmurkan buminya Allah Subhanahu wa ta'ala dengan amalan salih, kerana terlalu banyak diperdengarkan kepada generasi kita, diperlihatkan kepada generasi kita akan kisah-kisah dongeng mereka orang-orang kafir, menjadi teman tidur anak-anak kita, menjadi penghias mata yang menyeronokkan mereka pada setiap hari melalui apa jua media yang ada pada hari ini. Maka kita nak mengambil peluang yang Allah Subhanahu wa ta'ala kurniakan kepada kita daripada kemuliaannya para walinya Allah, kemuliaannya orang-orang saleh ini, untuk kita kenal mereka, untuk kita hayati kisah mereka, untuk kita rasa ta'zim di dalam hati kita, memuliakan di dalam hati kita kepada kemuliaan mereka yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, agar Allah Subhanahu wa ta'ala hidupkan kita di atas muka bumi ini pada jalan mereka, matikan kita nanti di atas pegangan yang diterapkan oleh mereka. Dan insya-Allah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala bangkitkan kita nanti untuk berhimpun bersama dengan mereka, kerana tidak kita berhimpun bersama dengan mereka, melainkan perhimpunan itu bersama dengan penghulu mereka, Sayyidus Salihin, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Moga-moga Allah bagi petunjuk, Allah bagi taufik kepada kita, Allah beri kasih sayangnya Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita, Allah berikan galakan, Allah berikan kekuatan hati kepada kita untuk tekun mendengar dan menghayati akan kisah-kisahnya para awliya illahi subhanahu wa ta'ala
Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal afu minkum.